Bagi memperkukuhkan perkhidmatan awam, Kerajaan Barisan Nasional mengadakan inisiatif-inisiatif berikut. UTC dan RTC telah diwujudkan sebagai one-stop center untuk berurusan dengan agensi kerajaan dan swasta. Kini, 20 UTC telah beroperasi serata Malaysia, memanfaatkan 54.5 juta pengunjung yang dapat perkhidmatan lebih mudah, cepat dan selesa, semua di bawah satu bumbung. Antara perkhidmatan yang disediakan di UTC, memperbaharui pasport, memperbaharui kad pengenalan, bayar cukai jalan, bayar insurans kereta, perkhidmatan PTPTN, perkhidmatan LHDN. Manakala 11 RTC serata negara pula telah menerima 38 juta pengunjung. Antara perkhidmatan dan inisiatif yang disediakan RTC, latihan kemahiran dan keusahawanan, penubuhan kios informasi Satu Malaysia, maklumat info desa, peluang pekerjaan, MyEG, KPDNKK, maklumat komuniti perniagaan makanan pertanian, platform pertanian bernilai tinggi, inisiatif pemprosesan produk agromakanan, pengurusan rantaian bekalan hasil pertanian, kerjasama bersama universiti, perkhidmatan kesihatan Satu Malaysia, kemudahan pembiayaan kewangan, Agrobank, Tekun Nasional, SME Bank, Amanah Ikhtiar Malaysia, Skim Pembiayaan Ekonomi Desa SPED, Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB, Skim Jaminan Usahawan MARA, Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam YAPIM. Penempatan RM1,200 pada tahun 2016 sebagai gaji permulaan terendah berbanding RM837 pada tahun 2015. Memperluaskan peluang pemegang kelayakan kemahiran untuk berkhidmat dalam perkhidmatan awam, kelayakan pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET dimasukkan dalam skim perkhidmatan awam tertentu. Memperkenalkan dasar pengambilan OKU dalam perkhidmatan awam, memperuntukkan 1% peluang pekerjaan dalam perkhidmatan awam kepada OKU. 3,655 orang kurang upaya telah dilantik dalam perkhidmatan awam. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.